Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekitar jam 12:30 hari tadi, kita telah menerima satu perkabaran duka tentang salah seorang ahli kumpulan senario, Hamdan Ramli, yang telah pergi meninggalkan kita akibat jangkitan kuman di dalam darah. Ramalan kaji cuaca pada hari ini menunjukkan tanda-tanda ribut akan melanda di pantai barat, pantai selatan, pantai dalam. Dan senario membus napan terakhir pada pukul 12.40 tadi. Apapun, terima kasihlah kepada rakan-rakan sahabat-sahabat yang mendoakan beliau. Hampir 4 hari juga Abang Dan ditidurkan apabila kami dengar jantung memerlukan bantuan mesin 20%. Jadi last tadi pada pukul 12 macam tu, anak bagi tahu dia drop, dah tak boleh ani bergantung kepada mesin. Saya nak bagi tahu kat sini senario dah tinggal 6 orang tau. Okey. Mak saya kisah salam. Mak saya kisah salam. Doakan kami sekeluarga terus sihat, kekal kuat. Dan mohon Al-Fatihah daripada semua untuk ayah saya. InsyaAllah kita buat yang terbaik. InsyaAllah Allah tolong kita. Ingat pesan ayah saya satu je. Macam mana kita nak masuk syurga, kita kena mati dulu untuk masuk syurga. Kami dari Embas mengucapkan salam takziah dan semoga Allahyarham ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Al-Fatihah.